Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kita nak sambil balik kitab kita ni, syarah kitab Tauhid jilid ketiga. Kita nak baca bab ke-64. Tidak menjadikan Allah sebagai syafaat atau perantara kepada makhluknya. Tidak menjadikan Allah sebagai syafaat atau perantara kepada makhluknya. Jadi syirik kan ya, bab ke-4. La yastashfa'u billah ala khalqihi. La yastashfa'u billah ala khalqihi. Tidak menjadikan Allah sebagai syafaat atau perantara kepada makhluknya. Oleh Dr. Firanda Derajat. Diriwayatkan dari Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu berkata, Ja'a Arabiyyun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah nuhikatil anfus wa ja'al iyal wa halakatil amwal fastasqi lana rabbaka fa inna nastashfi'u billahi 'alaika wa bika 'ala Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam subhanallah fama zala yusabbihu Allah hatta 'arafa dhalika fi wujuhi ashabi faqala wayhaka atadri ma Allah in sya'na Allah ya'zamu min dhalika innahu la yustashfa'u billahi 'ala ahadin. Bahawa ada seorang Arab Badui datang kepada Rasulullah SAW berkata, Ya Rasulullah, haiwan-haiwan ternak mengurus. Kurus lah, menjadi kurus dah. Kerana musim kemarau, anak isteri kelaparan dan harta benda musnah. Maka mintalah siraman hujan untuk kami kepada Rabbmu. Sungguh kami menjadikan Allah sebagai syafaat perantara kepadamu. Dan kami menjadi kamu sebagai syafaat perantara kepada Allah. Serupa Allah Nabi Maka Nabi SAW bersabda, Maha suci Allah. Beliau masih terus bertasbih sampai hal tersebut terlihat pada wajah para sahabat. Para sahabat tahu bahawa Nabi SAW tidak senang dengan pernyataan tersebut. Kemudian beliau bersabda, kasihanilah dirimu. Tahukah kalian siapakah Allah itu? Tahu siapa ni Allah ni? Sungguh kedudukan Allah itu jauh lebih agung daripada pada yang demikian. Sungguhnya tidak boleh Allah dijadikan sebagai syafaat perantara kepada siapa pun dari makhluknya. Ini tak boleh. Tak serupa lah Allah. Jadi Nabi gerung dah. Hadis riwayat syarh usul i'tiqad ahli-sunnah wal jamaah nombor 9 Al-Bahaqi Asma' was-Sifat nombor 83 Abu Adah Mustakhraj nombor 2517. Tak tahulah kuat setengah mana hadis ni, tak ayat dah. Syarah dalam hadis ni ada lafaz diucapkan oleh Arab Badui itu dah. Arab Badui kata fa inna nastashfi'u billahi 'alaika wa bika 'ala Allah wa bika 'ala Allah. Sungguhnya kami menjadikan Allah pemberi syafaat bagi kami kepadamu, wahai Rasulullah, dan kami menjadikan engkau pemberi syafaat bagi kami kepada Allah. Di sini terdapat lafaz yang diucapkan oleh Arab Badui tersebut. Pertama, sesungguhnya kami menjadikan Allah sebagai pemberi syafaat bagi kami kepadamu, wahai Rasulullah. Kedua, kami menjadikan engkau pemberi syafaat bagi kami kepada Allah. Terbaliklah dah. Ya, terbalik daripada ayat pertama. Lafaz kedua ini adalah perkataan yang benar dah. Menjadikan engkau pemberi syafaat bagi kami kepada Allah dah. Lafaz kedua ini benar kerana kita menjadikan Nabi SAW sebagai pemberi syafaat agar Nabi SAW berdoa kepada Allah SWT masa hidup ni dah. Agar Allah SWT menurunkan hujan. Jadi yang memberikan syafaat adalah Nabi SAW dengan cara para sahabat berdoa agar Allah menurunkan hujan. Tawasul ni tak? Yang menjadi masalah adalah lafaz yang pertama kerana seakan-akan mereka mengatakan, Rasulullah, kami minta kepada Allah untuk memberikan syafaat agar engkau mahu berdoa kepada Allah. Jadi seolah-olah minta kepada Allah untuk memberi syafaat agar engkau mahu berdoa kepada Allah. Dan yang demikian itu terlarang. Kerana syafaat terdiri dari beberapa unsur. Pertama, al-masfu'u indahu. Yang dituju, yang diharapkan syafaat kepadanya, yakni pemegang keputusan. Al-masfu'u indahu. Jadi yang ada pemutus dari Allah. Al-syafi' pemberi syafaat. Perantara lah. Yang ketiga, asma'u lahu. Asma'u'un lahu. Yang diberi syafaat. Orang dia minta lah. Orang asal minta lah. Yang keempat, al-masfu'un fihi. Perkara yang diminta lah. Jadi syafaat adalah perkara yang penting. Sebagaimana disabdakan oleh Nabi SAW. Isfa'u tu'jaru. Isfa'u tu'jaru.
Berilah syafaat, nescaya kalian akan diberi pahala. Hadis Bukhari nombor 1432. Seseorang boleh menolong orang lain dengan harta, tenaga, fikirannya, juga terkadang boleh menolong orang lain dengan kedudukannya, iaitu dengan merekomendasikannya. Beri syafaat lah. Apa kan? Beri rekomend dah. Dan ini bantuan dengan bentuk syafaat juga. Jika syafaat tersebut dalam perkara yang baik, maka ia akan mendapatkan pahala. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis, berilah syafaat, nescaya kalian akan diberi pahala. Syafaat ada dua macam. Syafaat ni nak kata kabel boleh juga. Beri syafaat ni sokongan. Sokongan kabel. Tapi jangan menghalang orang lebih layak lah. Gitulah kita kata. Tidak jadi kronisma lah. Syafaat ada dua macam. Pertama, syafaat kepada perkara yang baik. Yang kedua, syafaat kepada perkara yang buruk. Ini sebagaimana yang Allah firmankan. Man yashfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Man yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Wa kana Allahu 'ala kulli syai'in muqita. Barang siapa yang beri syafaat yang baik, memperoleh bahagian pahala daripadanya, dan barang siapa memberi syafaat yang buruk, nescaya akan memikul bahagian dosa daripadanya. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Surah An-Nisa ayat 5. Jika ada orang yang melakukan maksiat dosa seperti korupsi dan rasuah, atau yang lainnya, kemudian dia memberikan syafaat agar rasuah tersebut menjadi mudah, maka dia mendapatkan dosa atas syafaatnya. Ketika kita membahas syafaat, maka kita dapati bahawa yang akan memberi keputusan adalah al-mashfu'u indahu, pemilik syafaat. Sedangkan asy-syafi'u, pemberi syafaat, hanya membantu untuk memberikan syafaat. Adapun al-mashfu'un lahu, yang diberi syafaat, adalah orang yang dibantu untuk mendapatkan syafaat. Dalam masalah ini, yang memiliki kedudukan tertinggi adalah al-mashfu'u indahu, pemilik syafaat, penentu keputusan diharapkan Allah lah. Kedudukannya lebih tinggi dari asy-syafi', pemberi syafaat. Pemberi syafaat ni orang tengah dah. Sehingga pada lafaz kedua dalam hadis ini, sungguhnya kami menjadikan Allah pemberi syafaat bagi kami kepadamu, wahai Rasulullah. Kita dapat memberikan posisi masing-masing seperti berikut. Al-mashfu' indahu, pemilik syafaat adalah Allah SWT. Jadi Allah pemberi syafaat. Lepas tu asy-syafi', pemberi syafaat Nabi SAW. Pemilik syafaat Allah. Pemilik syafaat asy-syafi', pemberi syafaat Nabi SAW. Asy-syafi'un lahu, yang diberi syafaat orang Arab Badawi. Asy-syafi'un fihi, perkara minta hujan. Okey, ginilah kata saya dah. Ringkas ya. Syafaat ni ada 4. Asma'u fihi, perkara cintai. Asma'un lahu, yang diberi syafaat. Asy-syafi', pemberi syafaat, orang yang membantu perantara agar seseorang mendapatkan apa yang diinginkannya. Asma'un lahu, pemilik syafaat, pemberi keputusan, seorang boleh mendapatkan syafaat atau pemberi keputusan dan memberikan syafaat. Jadi hak ni Allah SWT. Maka pada lafaz kedua ini tidak ada masalah, kerana Allah tetap ada pada kedudukan yang tertinggi dan Rasulullah sebagai pemberi syafaat. Itu poin penting. Bahasa apa guna pun, itu poin penting. Adapun pada lafaz yang pertama, sesungguhnya kami menjadikan Allah pemberi syafaat bagi kami kepadamu, wahai Rasulullah. Ini pertama sebutnya. Maka kedudukannya seperti berikut. Saat ni salah ni. Kedua ni salah ni. Sepatutnya gini ya. Lafaz kedua ni, kami menjadikan engkau pemberi syafaat bagi kami kepada Allah. Tu hak betul, hak kedua ni. Hak kata boleh ni, salah tu. Salah tulis ni. Jadi, hak kedua ni, lafaz pertama hak salah ni. Sungguhnya kami menjadikan Allah pemberi syafaat bagi kami kepadamu, wahai Rasulullah. Jadi masyfu'un lahu ni pemilik syafaat Nabi. Asy-syafi' pemberi syafaat Allah pula. Al-masyfu'un lahu, yang diberi syafaat Arab Badui. Yang keempat, masyfu'un fihi, perkara minta hujan. Iaitu menjadikan kedudukan Allah sebagai pemberi syafaat, yang kedudukannya lebih rendah dari Nabi SAW. Jadi Allah ni seolah minta Nabi pula dah. Sehingga Nabi SAW melarang hal tersebut, bahkan beliau sampai marah ketika mendengar hal tersebut dan berkata, Maha suci Allah, Maha suci Allah. Sesungguhnya kedudukan Allah itu jauh lebih agung daripada yang demikian itu. Ini masalah utama manusia. Ya, tetap Allah ni merendahkan martabat Allah.
Ya akak Tok Wali ke apa dekat dengan Allah SWT. Seolah Allah ni rendah sangat. Nabi pun dekat ke sangat dengan Allah. Nur Muhammad lah, Wahdatul Wujud. Semua tu merendahkan Allah sehingga capa dengan Allah dah. Allah dengan alam ni Wahdatul Wujud dia sama saja dah. Nur Muhammad pun sama dekat dengan Allah. Dia tak bahasa Allah sangat-sangat hebat. Yang ngecilkan darjat Allah SWT itu masalahnya. Tidak boleh menjadikan Allah sebagai pemberi syafaat. Kerana jika menjadikan Allah sebagai pemberi syafaat, seakan-akan Allah SWT lebih rendah daripada makhluknya. Seakan-akan keputusan di hadapan Nabi SAW dan Allah hanya sekadar pemberi syafaat saja. Inilah yang dimaksudkan dari hadis. Okey, jadi lafaz Arab Badui ni ada dua dah. Pertama, fa inna nasfa'u billah 'alaika. Sungguhnya kami menjadikan Allah pemberi syafaat bagi kami kepadamu wahai Rasulullah. Jadi masyfu'un lahu pemilik syafaat Nabi, Asy-Syafi' pemberi syafaat Allah, Al-Masyfu'un lahu yang diberi syafaat orang Badui, Al-Masyfu'u fihi perkara diminta hujah hukumnya haram. Ini haram. Yang kedua, wa bika 'anallah, kami jadikan engkau pemberi syafaat bagi kami kepada Allah masa hidup. Masyfu'un lahu pemilik syafaat Allah, Asy-Syafi' pemberi syafaat Nabi, Masyfu'un lahu yang diberi syafaat orang Arab Badui, masyfu'un fihi perkara diminta hujah. Hukumnya boleh lah. Tu biasa je lah. Okey, hal yang berbeza. Pertama, as'aluka billah. Aku mohon padamu atas nama Allah. Ini tidaklah terlarang. Kerana dengan ucapan ini, kedudukan Allah lebih tinggi daripada orang yang diminta makhluknya. Seakan-akan dia berkata, wahai fulan, aku ingatkan dengan Allah Tuhanmu telah memberikan engkau nikmat agar engkau membantuku. Seolah gitu dia. Bahasa Arab ringkas as'aluka billah. Tapi maksudnya, wahai fulan, aku ingatkan dengan Allah Tuhanmu yang telah memberikan engkau nikmat agar engkau membantuku. Dia maksud as'aluka billah. Gitu dah. Kedua, astashfa'u billahi 'alaika. Aku menjadikan Allah pemberi syafaat bagiku padamu. Ini terlarang kerana ini mengesankan menyatakan Allah SWT lebih rendah daripada Nabi SAW makhluknya. Yang kedua, mengesankan menunjukkan bahawa Allah bukan pemberi keputusan. Ini adalah dua hal yang berbeza. Jika kita mengatakan as'aluka billah, aku mohon padamu atas nama Allah, maka kita mohon kepada orang tersebut untuk dibantu dengan nama Allah yang telah memberinya rezeki. Berbeza dengan ucapan astashfa'u billahi 'alaika, aku menjadikan Allah pemberi syafaat bagiku padamu, yang menjadikan Allah sebagai pemberi syafaat perantara, maka ini tidak diperbolehkan. Faedah dari hadis ni, pertama hadis ni diperselisihkan kesihannya. Hadis ni tak dapat mana lah kira dah. Kerana hadis ni diriwayatkan oleh Muhammad bin Ishaq bin Yasar dari Yaqub bin Utbah, dari Jubair bin Muhammad bin Jubair, dari ayahnya, dari datuknya. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud dalam sunannya. Jadi permasalahan adalah Abu Daud membawa ke hadis ini dalam kitab Babur Radd al-Jahmiyah, yang dia membawa ke hadis ini dari riwayat Muhammad bin Ishaq. Muhammad bin Ishaq adalah ulama yang menulis kitab Sirah An-Sirah Nabawiyah lah, Sirah Ibn Ishaq tu lah. Dan beliau adalah orang yang terpercaya. Dia kata terpercaya dah. Ni kalau ada pahala tak? Ada kata terpercaya, ada kata dia hasan, ada kata dia dhaif, ada kata dia kazab lah tak? Akan tapi ulama ahli hadis mengatakan bahawa dia adalah orang yang darjatnya saduq mudallis. Tu ramah kata kita lah, ngalah dah. Sebab yang saduq, jika ada hadis yang diriwayatkan oleh jalur darinya, maka dikatakan hadis ni hasan. Adapun hadis sahih jika diriwayatkan dari seorang yang thiqah, akan tapi selain saduq, dia juga dikatakan sebagai mudallis, iaitu dia terkadang-kadang menjatuhkan perawi antara perawi itu jatuh. Sehingga seorang yang mudallis jika meriwayatkan sebuah hadis boleh diterima jika meriwayatkannya dengan bentuk haddatsana, telah mencerita kepada kami, atau haddatsani, telah menceritakan kepadaku. Akan tapi jika dia meriwayatkan dengan bentuk an dari, maka ini tidaklah diterima. Hadis itu jadi lemah, dhaif kalau an mudallis. Dan Muhammad bin Ishaq bin Yasar meriwayatkan hadis ini dengan an dari Yaqub bin Utbah, sehingga boleh jadi ada perawi yang ia jatuhkan yang mungkin perawi tersebut adalah dhaif. Sehingga hadis ini diperselisihkan oleh para ulama. Sebagai ulama memandangkan hadis ini dhaif kerana Muhammad bin Ishaq ini mudallis lah. Sebahagiannya lagi memandang hadis ini hasan kerana mereka memandang hal ini tidak dipermasalahkan lagi. Akan tapi makna hadis ini benar lah. Kalau ada timur tu kerana maknanya nampak logik dah, ada gitu lah. Yang kedua, hadis ini dalil bolehnya untuk meminta doa kepada orang soleh atau kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sebagaimana dalam hadis ini, orang Arab Badui tersebut meminta doa kepada Nabi SAW. Maka mintalah siraman hujan untuk kami kepada orang mengulah. Soalah gitulah, suruh Nabi doa. Juga disebutkanlah hadis sahih diriwayatkan oleh Anas bin Malik ketika Rasulullah SAW sedang berkhutbah Jumaat. Lalu ada orang datang menghadapnya dan berkata, Ya Rasulullah, halakatul amwal wa qata'atus subul. Fad'u Allah bu'is yughithna qala farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadayhi thumma qala Allahumma aghithna Allahumma aghithna qala Anas wala wallahi ma nara fis sama'i min sahabin wala qaza'atin wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala darin. قال فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت. Wahai Rasulullah, harta-harta telah binasa dan jalan terputus, banyak orang kelaparan dan kehausan. Mintalah kepada Allah agar menurunkan hujan. Rasulullah SAW lalu mengangkat kedua tangannya dan mengucapkan, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ya Allah Tuhan kami, turunkan hujan lah dak. Tolong kami kah? Tolongkanlah kami lah aghithna. Anas berkata, demi Allah sebelum ini kami tidak melihat sedikit pun awan tebal maupun yang tipis. Awan-awan juga tidak ada di antara tempat kami di bukit-bukit, rumah-rumah atau satu bangunan pun. Masa tu tak ada awan dah. Anas berkata, tapi tiba-tiba dari bukit tampaklah awan bagaikan perisai. Banyak sangat awan dah. Ketika sedang membubung sampai ke tengah langit, awan pun menyebar dan hujan pun turun. Hujan tersebut turun selama 6 hari. Lalu pada Jumaat berikutnya, orang tersebut datang kembali meminta. Ya Rasulullah, halakatil amwal wa anqata'atis subul fad'u Allah yumsikha 'anna qala farfa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadayhi thumma qala Allahumma hawlana wa la 'alaina Allahumma 'anil akam wad turab wa butun al awdiyah wa manabat asy-syajar. Rasulullah, harta benda kami telah lenyap dan jalan-jalan pun telah terputus. Maka berdoalah kepada Allah supaya dia menahannya bagi kami. Ya, Anas mengatakan, maka Rasulullah SAW mengangkat kedua tangannya lalu berdoa. Ya Allah, hujanlah sekitar kami, janganlah kepada kami. Ya Allah, berilah hujan ke dataran tinggi, berapa anak bukit, perut lembah dan berapa tanah yang menumbuhkan pepohonan. Hadis riwayat Bukhari, non-Muslim, nombor 897. Jadi pada zaman Nabi SAW, banyak orang meminta doa kepada nonnya lah, minta Nabi doa. Akan tetapi mereka meminta doa kepadanya ketika beliau masih hidup lagi lah. Oleh kerananya yang dilakukan oleh para sahabat adalah minta doa kepada orang yang soleh yang masih hidup, seperti yang disebutkan dalam sebuah hadis yang masyhur. Inna min khairit tabi'in Uwaisan Qarniyah. Sesungguhnya termasuk sebaik-baik tabi'in adalah Uwais al-Qarniyah. Jadi sesungguhnya termasuk sebaik tabi'in adalah Uwais al-Qarni. Mana tak boleh nak tunggu. Jadi hadis ni Hajar Ahmad Syu'air nak mengatakan hadis ni sahih li ghairihi. Hadis sahih li ghairihi. Dalam Sahih Muslim disebutkan, inna khairat tabi'in rajulun yuqalu lahu Uwaisun. Walahu walidatun wa kana bihi bayadun famuruhu falyastaghfir lakum. Sungguh termasuk sebaik-baik tabi'in adalah seorang lelaki yang boleh biasa dipanggil Uwais. Dia tak jumpa Nabi tabi'in. Dia memiliki seorang ibu dan dia memiliki penyakit albino dah, putih habis dah. Mintalah kepadanya agar dia memohonkan keampunan untuk kalian. Hadis ni hadis riwayat Muslim nombor 2542. 2542. Disebutkan juga bahawa Nabi SAW memberikan ciri-ciri tentang dirinya bahawa dia memiliki penyakit albino. Kemudian dia meminta kepada Allah SWT agar memberikan kesembuhan dari penyakit tersebut, kecuali seukuran dirham, agar dia selalu bersyukur dan ingat kepada Allah SWT.
Oleh kerananya lah Umar radhiyallahu anhu ketika datang tambahan pasukan dari negeri Yaman, maka Umar selalu bertanya, apakah di antara kalian ada orang yang bernama Uwais? Akhirnya Umar pun bertemu dengan Uwais dan mencocokkan ciri-ciri yang disebut oleh Nabi SAW lalu meminta doa didoakan olehnya. Jadi Umar pun minta Uwais Al-Qarni ni doa ke dia. Hadis riwayat Muslim nombor 2542. Ini merupakan dalilnya bolehnya meminta kepada orang yang soleh yang kita anggap doanya akan dikabulkan. Akan tetapi ini tidak menunjukkan untuk sering melakukannya dan menjadikannya kebiasaan. Bukan sama-sama dijari lah. Umar bukan buat sama-sama dah. Pada sekali doa sudah lah. Oleh kerananya ada sebagian salaf yang ketika sering diminta untuk mendoakan maka mereka berkata, kami bukan para nabi. So doa sama dia kata bukan nabi lalu dah. Oleh kerana jika ini dilakukan sesekali dan memang perlu, maka tidak ada masalah lah. Jika orang yang mendoakan saudaranya, maka mereka akan mendoakannya juga. Nabi SAW bersabda, Ma min abdin muslim yadu'u li akhihi bi zahril ghaibi illa qala al-malaku walaka mislina. Tidak ada seorang muslim pun yang mendoakan kebaikan bagi saudaranya seorang muslim yang berjauhan, malaikat-malaikat akan mendoakannya pula. Dan bagimu kebaikan yang sama. Hadis riwayat Muslim nombor 2732. Oleh kerana janganlah sampai kita kedekut untuk mendoakan saudara kita jika mereka meminta untuk didoakan. Kerana mereka pun akan mendoakan kita agar kita mendapatkan kebaikan yang sama. Juga jangan sampai kita menyombongkan diri kerana belum tentu doa kita dikabulkan lagi. Ketika Rasulullah SAW wafat, terjadi banyak peristiwa di zaman sahabat. Di antaranya banyak kaum muslimin yang murtad di zaman Abu Bakar. Banyak peperangan di zaman sahabat, iaitu perang saudara dan perang melawan musyrikin. Musim kemarau yang panjang, wabah dan lain-lain. Akan tetapi tidak didapati seorang sahabat pun yang datang ke kuburan Nabi SAW meminta kepada Nabi dah. Seandainya Nabi SAW masih hidup, tentunya mereka akan meminta doa kepada Nabi SAW. Seperti yang terjadi di zaman Umar bin Khattab. Ketika terjadi musim kemarau, maka Umar bin Khattab radhiyallahu anhu datang kepada Al-Abbas bin Abdul Muttalib, pak saudara Nabi lah. Umar pun berkata, Allahumma inna kunna natawassalu ilaika bi nabiyyina fastasqina. Wa inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyyina fasqina. Ya Allah, kami dahulu bertawassul dengan Nabi kami, minta kepadamu lalu engkau menurunkan hujan kepada kami. Maka sekarang kami bertawassul dengan pak saudara Nabi kami, paman dan bapa saudara Nabi kami meminta kepadamu, maka turunkanlah hujan kepada kami. Hadis riwayat Bukhari nombor 1010. Maksud dari bertawassul di sini adalah meminta doa, bukan seperti yang difahami sebagai orang pada saat ini bahawa dimaksudkan bertawassul adalah bertawassul dengan zat tubuh nabatan Nabi dah. Ini merupakan kesalahan. Jika dimaksudkan dengan tawassul adalah dengan zat Nabi, maka tentunya tidak mungkin Umar meninggalkan kuburan Nabi SAW dan datang kepada Abbas yang masih hidup lagi. Pada apa tak kalau zat Nabi sendiri? Lihat penyiasat Ibn Taymiyah dalam Majmu' Fatwa, Ibn Taymiyah jilid 1 muka 313. Al-Alusi berkata dia, Al-Alusi. Ulama tafsir besar فإنه لا كان التوسل به عليه الصلاة والسلام بعد انتقاله من هذه الدار لما عدلوا إلى غيره بل كانوا يقولون اللهم إنا نتوسل إليك بنبينا فاسقنا فحاشاهم أن يعدلوا عن التواصل بسيد الناس إلى التواصل بعمة العباس وهم يجدون أدنى مساغ لذلك فعدولهم هذا. مع أنهم السابقون الأولون وهم أعلم منا بالله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم وبحقوق الله تعالى ورسوله عليه الصلاة والسلام وما يشرع من الدعاء وما لا يشرع وهم في وقت ضرورة ومخمصة ويطلبون تفريج القربات وتيسير العسير وإنزال الغيث بكل طريق دليل واضح على أن المشروع ما سلكوه دون غيره. Sesungguhnya jikalau bertawassul kepada Rasulullah SAW setelah beliau berpindah dari kehidupan ini, dunia itu boleh, maka sudah barang pastilah mereka tidak akan berpaling kepada selainnya. Tentu mereka akan mengatakan, Ya Allah, sungguhnya kami bertawassul kepadamu dengan Nabi kami, maka berilah kami curahan hujan. Dan sudah barang tentu tidak mungkin mereka berpaling dari bertawassul kepada pemuka pemimpin seluruh manusia.
Nabi lah nak. Dan pergi bertawassul kepada bapa pamannya Al-Abbas, pak saudara Nabi lah. Sementara mereka masih menemukan ada sedikit pun perbolehan terhadap hal tersebut. Kalau boleh, mestilah mereka bersungguh-sungguh tak payah minta dengan perantara pak saudara dia doa ni. Maka berpalingnya mereka dari hal ini yang ditawassul kepada Rasulullah SAW, sedangkan mereka adalah as-sabiqun al-awwalun. Dan mereka lebih mengetahui tentang Allah Azza wa Jalla dan Rasulnya dari kita, dan lebih tahu akan hak Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam, dan lebih tahu apa yang disyariatkan dari doa-doa dan apa yang tidak disyariatkan. Ditambah lagi keadaan mereka yang genting dan sangat-sangat darurat, meminta kelapangan dari kesempitan dan kemudahan dari segala kesulitan, dan mereka meminta turunnya hujan dengan segala cara, bukan bertawassul kepada Rasulullah SAW. Tak cara lain dah. Adalah dalil yang sangat jelas bahawa yang disyariatkan adalah apa yang mereka tempuh, bukan yang lainnya. Ruhul Ma'ani Al-Alusi juzuk ketiga muka 296. Berapa banyak kejadian yang sangat menyulitkan di zaman para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, namun tidak ada satu pun periwayatan yang sahih dan sharih bahawa mereka bertawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di masa kepimpinan Muawiyah bin Abi Sufyan pernah terjadi kemarau lah. Kemekaran dan kelaparan. Lalu orang-orang keluar ke lapangan dan melakukan salat istisqa. Lalu Yazid mencari seorang tabi'in yang bernama Yazid bin Al-Aswad Al-Jurashi. Dan beliau berseru, "Ya Allah, sungguhnya kami pada hari ini meminta syafaat kepadamu dengan orang yang paling baik di antara kami dan paling mulia. Ya Allah, sungguhnya kami meminta syafaat kepadamu dengan Yazid bin Al-Aswad Al-Jurashi. Wahai Yazid, berdirilah dan angkatlah tanganmu kepada Allah Azza wa Jalla untuk berdoa." Dan beliau pun berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Tidak lama kemudian awan pun berkumpul dan angin pun bertiup. Lalu turunlah hujan sebelum orang-orang sampai ke rumah mereka masing-masing. Riwayat Ibn Sa'ad dalam Tabaqat Al-Kubra. Juzuk ke-7 muka 144. Ibn Jauzi dalam Al-Muntazam fi Tarikh Al-Muluki wal Umam. Juzuk ke-6 muka 134. Ibn Asakir dalam Tarikh Dimashq muka 165 ayat nombor 112. Muka 112. Demikianlah Ad-Dahaq bin Qais Al-Fihri juga pernah bertawassul dengan Yazid bin Al-Aswad Al-Jurashi ketika kemarau. Lihat Al-Muntazam Ibn Jauzi juzuk ke-6 muka 134. Jadi sahabat minta doa atau tabi'in yang soleh ya dah. Yang kata-kata mustajab nah doa dah. Nah, jadi yang benar adalah ini masukkan dan bertawassul adalah meminta doa. Nah, bukan doa kepada Allah dengan berkat Nabi, tapi doa supaya orang tu tolong doa. Akak tengok doa. Ketika Rasulullah SAW telah meninggal dunia, maka beliau tidak boleh diminta doanya. Oleh kerananya, Umar kemudian pergi mendatangi Al-Abbas bin Abdul Muttalib, yang dia adalah kerabat Nabi SAW, yang ia berharap agar doanya boleh dikabulkan oleh Allah SWT. Jadi yang benar bahawa mayat bukan untuk dimintakan doanya, akan tapi mayat itu didoakan oleh orang lain. Namun disayangkan di zaman sekarang, sebahagian da'i mengatakan, pendakwah ni lah, ustaz-ustaz, bahawa orang soleh jika ia telah meninggal, maka dia semakin dekat dengan Allah dan semakin mudah untuk dikabulkan doanya. Semakin mati, semakin mustajab doa. Ini adalah cara berfikir yang sangat-sangat terbalik lah. Jika mayat itu lebih hebat, maka untuk apa kita mensolatinya, mendoakannya dan mendoakan para penghuni kubur? Buat apa kita sembahyang jenazah pada dia sembahyang diri? Clear dah. Ini dikarenakan orang tersebut telah meninggal, tidak boleh untuk solat dan berdoa. Tu ujah mikir. Agama ni mikir biar logik dah. Ni tak mikir kat ajaran pelik-pelik masuk belakang dah. Kalau kita mikir pada apa kata sembahyang jenazah? Tok guru, tok alim ni, tok wali ke apa kita sembahyang jenazah dia? Pada doa sendiri tak payah sembahyang jenazah. Mesti Nabi kata dah, tak payah doa lah, dia doa diri mustajab doa. Tak ada pun satu hadis begitu. Bahkan orang mati syahid saja dah. Orang lain semua tu kena sembahyang jenazah dah. Walaupun kata tok wali, tok guru. Tentunya jika mayat tersebut masih boleh solat, tentunya dia tidak akan terima jika ada orang yang mensolatinya dah. Jika ada mayat yang masih solat dan berdoa, maka untuk apa kita mensolatinya dan berdoa kepadanya dah? Kesimpulan lebar ini, Rasulullah SAW mengingkari seorang yang mengatakan kami menjadikan Allah sebagai perantara kepadamu. Level sama dah Allah dan Rasul, tak boleh nak. Rasulullah SAW sangat marah sekali ketika mendengar ucapan ini dan bertasbih berkali-kali sehingga para sahabat berasa takut. Yang ketiga, Rasulullah SAW tidak mengingkari ucapan Badui, kami menjadi kamu sebagai perantara kepada Allah dah. Doa kepada Allah lah. Yang keempat, penjelasan tentang sabda Rasulullah SAW, subhanallah, yang artinya maha suci Allah. Maha suci Allah daripada lemah, hina dah. Sama level dengan makhluk. Yang kelima, kaum muslimin menjadikan Rasulullah SAW sebagai perantara pada masa hidupnya untuk memohon kepada Allah SWT siraman hujan.
Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.